Cang sadai nak songko ang good morning at nak test tanya. Dika mana daud ang adik gumuko dress rong tadi manjok kan manjok manjok good morning rupeng ang. Dika mana daud ang adik nasa sensing jok dau ang maini guman puni sa katem nak sundat siya kan jok mo. Daud ang a dak lu kata ni dunga ang home guard cyber defense ni mo. Oh ni guman dau ang a cura curi ang nak tak miya from ekar oda ekar baju ni kata ni dunggen. Riang ni deh pas baju ni angar yang nakta aminga, tiga menda oi angen nak song jol hang ni kari gado ang sa nak nakta mak nainok, rupeng rang ni yang bo au chi sokak ko ban nak sunah ni sokak nakta mak ya. Yo. Dau de chede ari angin jok. Tura chi jol jol. Yera angin chuta. Bai ni gam ni atukan chia deng bazalun cheri na nang patukan oi no charngi mana chinga charngna ogona ha dikem na ngati charng manju lo de jol jol yang kai genok yechi sarang khasin ni ma sung wa sar jal subhar de jeng jal thinali dari gede gi yang genok tura bazal subah kat naik angkut orang baik yang sini suknak ta bang jeng ha tau atakan ta dengan kuin kon aku lang greo na mesti tinga mi chai mang ni thak ke mang na tau jol jol yang yang na sensia ro tau mi chai mang ni thak ke yang sia okrang dal khatani dongang ni homgat na oni gimana nga ri ang inga chum deba mayong yen si jenga angan tangan ba khade de khadong ya chum ndango suku khatto sam si ai nok deba mo deba khadong inga nami khat namat pa ode nam pa yen chum ngo sa juk ge mung ya na far chi kum sokot nang yen chinga ya kha ma chi ai ba o ya ya to kano chinga mi ai chi glass Cura awak kena uni cak kebarama. Jangan uni dia tak nak jauh kerana. Jangan degree. Jangan degree tolong kebah. Iya, mo. Jadi ini sini memang tunggu mana musuh kadang nasi kamar ini jenma degree tolong ada. Mungkin kan di rumah naro. Ini pelang enak cuma cintain ulu ulu jangan main. Kasih yang tu kita bajak tu boleh benar. Wen wen er wen er. Tahun tu ini gue ni ke mai boleh boleh siapa beri jok nak. Tu bazar mai boleh beri semua ni kan. Ye cint bazar? Wee ye cint bazar. Oh, ada nak pilih ni kan? Lain cie di shop di mai boleh ada yang ini kejar bazar sih deh. Ya, ini baru suka mungkin kata. Oh.
Iya kamu deh baru pada tempat di juga stand pas. Ya tingin mancera mah. Cak asin pun barang. Cak kera. Cak kera. Cak asin deh. Oh cak asin deh ini namanya. Iya enam hari deh bang Jojo. Dan Captain Nino. Iya mah. Yan. Oh. Ini nama-nama. William von Far. Makanan yan. Hawakana. Ini yang ini kan? Ya no. Ini orang ini kan? Malik. Oh. Aminon. Anca cangsa nekahon mo. Anca ngeneru. Oh, yang usah warna merah ya. Yang golden. Oh, am. Ya, saya beri nama nak hendap bazar sih ya. Jadi, mai besar. Oh. Bazar mana? Bayi kita beri bazar. Oh. Ini ruang aja kami jauh bersih, sah. Kalau gak sinjuk deh, sudah ubah. Ya udah. Ini jam usia. Aram yang lain aja. Aram yang tuh nggak ada tempat jengku. Kita gua nangin juk. Feel Cina. Ayo. Dress chance kat jok. Merpong. Oh ya cik. Mana mon cik? Tak play bang amu cik tu yang ada yang nak. Hai ini na. Ini na. Apa yang hendé? Ade. Apa ini na? Katan ganti rois. Oh. War kita sama ni nak hendé. Oh ya, war kita ni nak nak jalan. Lo, ni nak dong kita sampai jauh. Feel ko misu kat nang ada. Yan feel, oh digi fatu na nang ana digi. Dau katin siya ikaro baju ni. Yan. Oh, air chonai di chonai di chonamu. Ada bau nak katin chonai. Ketuknya engkau sahabat lagi bidi kat tempat potong sana macam baik jauh deh dengan nantap saya oh sorry. Wih, mau yang hitam dia burak barang dia. Cak leh. Mama sini kata aku ni. Salah enggak sih? Yang ketuk kencok. Oh enggak lah. Uff, speed orang dia. Dan saya tak kah. Wah. Burak tu deh.